Apabila Nabi mendapat berita Abdullah bin Amr telah begitu bersungguh-sungguh dalam tahajud yang banyak, semayang yang banyak, sehingga hampir tak tidur malam. Apa Nabi kata? Tonton tengok. Ini tanda agama yang benar. Agama yang sederhana sifatnya. Nabi tak kata, Masya Allah, bagus, susah orang nak buat macam kau ni. Apa Nabi kata? Nabi kata alam ukhbar annaka tasumu wa la tuftar wa tusalli wa la tanam Nabi kata aku dengar cerita ni kau ni puasa tak buka-buka puasa masa every day kau puasa semayang tak tidur-tidur Nabi kata apa? fasum waftar wa qum wa nam fa inna li aynayka haqqan wa li nafsika haqqan wa li ahlika haqqan nabi kata apa nabi kata jangan puasa tapi buka puasa ada hari buka puasa wa qum wa nam bangun solat tapi tidur fa inna li aynayka haqqan karena bagi matamu ada haknya Ya yani kamu kena jaga mata kamu nak tidur. Wa inna li alaika haqqa. Pada dirimu ada hak. Diri kau ada hak untuk rehat. Wa li ahwa li ahlika alaika haqa. Pada keluargamu juga ada hak. Jangan kau sik solat, puasa, isteri pun tak ceria, anak-anak kata nak panggil makan, abah puasa. Isteri nak ajak duduk sekejap pun aku puasa. Nak malam nak ajak bermesra pun aku nak solat. Nabi tak bagi. Hatta walaupun duduk di rumah. Tentu bayangkan hadis ni dengan cerita memisahkan suami isteri dan anak-anak ni yang menggunakan nama agama. Ini adalah the real version of Islam. Ini adalah wajah Islam yang sebenar. Wajah inilah yang selalu kita tekankan di perlis ini dan selain. Yang selalu kita kata bahawasanya kita minta supaya sentiasa kembali kepada Quran dan Sunnah. Lihat Islam itu seperti mana ia diamalkan pada zaman Nabi. Setengah orang dia persendakan kita. Dia kata, kalau macam tu, awak tak mau naik unta. Pasal apa? bang pakai mikrofon. Itu mangka. Itu bukan. Itu soal hidup. Soal teknikal. Soal pengurusan. Kita bercakap soal The real agama, konten agama itu sendiri. Soal ibadah dalam agama. Soal itu bukan soal pakai kapet, tak pakai kapet. Ini benda berdasarkan perubahan zaman. Kalau ada mikrofon pada zaman Nabi, Nabi pun pakai mikrofon. Kalau ada kereta pada zaman Nabi, Nabi pun pakai kereta. Kerana benda itu tak ada. Tetapi solat dah ada pada zaman Nabi. Puasa dah ada. Ibadah dah ada. Nabi datang untuk ajar itu. Kalau Nabi tak datang ajar solat, kita pun tak tahu solat. Kalau baginda tak datang ajar puasa, kita pun tak ada puasa. Kenapa setelah baginda, setelah Allah kata, Al-yawma akmal tulakum dinakum. Pada hari ini telah aku sempurnakan untuk kamu agama kamu. Kita nak buat tambah-tambahan. Kemudian kita kata siapa yang tak mau tambah-tambahan tu, dia wahabi. Dan kita jadikan sanggup bersusah payah buat seminar nak nak lawan orang yang kata jangan tambah-tambah dalam agama. Tapi yang minum darah, makan bulu, macam-macam sebahagian orang dia membisu dan tak kata apa-apa. Bukan kita kata kita bagus kerana kita kata tapi Patutnya ini kena lawan dulu. Inilah hasilnya bila awak kata boleh tambah-tambah ikut suka. Sebab tu kekalkan. Kita nak mengadap Allah. Bila Allah kata, kita berikrar Muhammad Rasulullah. Wa ashadu anna Muhammad Rasulullah. Aku menyaksikan Muhammad Rasulullah. The messenger of Allah. Allah hantar dia pada kita. Dia tak hantar mufti, dia tak hantar saya, tak hantar siapa-siapa. Hantar Muhammad. You follow this. You follow this prophet. Ikut nabi ni. Dia buat kita buat, dia berhenti kita berhenti. Dia baca kita baca, dia kuat suara kita kuat, dia perlahan kita perlahan. At least whatever awak cakap di hadapan Allah kita kata we follow the example yang Nabi SAW telah buat. Adakah itu lebih lemah daripada hujah orang kata, kami ikut Tok Syih kami buat. Tok Syih macam-macam. JSB pun ada Tok Syih dia juga. Kalau setiap orang pakai ikut Tok Syih, macam inilah jadi dia. Sebab itu Nabi SAW, bila tengok Amr bin As, Abdullah bin Amr bin As berlebihan daripada yang sepatutnya. Nabi kita jangan follow. Nabi beriwayat lain Nabi kata, "Wa man a'rada an sunnati falaysa minni." Siapa yang tak follow sunnah aku, dia bukan di kalangan aku. Karena sebagian mereka dengar, "Wih, Nabi hebat sangat. Aku ni asum wala uftir. Ah, uh, wala anam." Aku nak puasa tak mau buka. Seorang kata aku nak aku nak semayang tak mau tidur. Sebagai yang kata, wala atazawajun nisa, aku tak mau lagi menggauli isteri. Nabi kata aku paling takwa pada kamu. Akan mana nak buat ni? Faman raghiba an sunnati falaysa minni. Siapa yang berpaling daripada sunnahku, dia bukan daripada aku. Kamu nak beragama betul, tapi bukan dengan yang kamu rasa tu. Kena follow ikut yang aku. Aku asum wa Aku puasa dan buka. Usolli wa anam, aku solat dan aku tidur. Wa atazawwaju nisa dan aku menggauli wanita. Faman raghiba an sunnati falaysa manni. Siapa yang tak mau ikut sunnah aku, dia bukan di kalangan aku. You nak buat you punya version Islam, that is not mine. This is not Islam. Kamu nak buat itu versi kamu. Sebab itu tidak ada kitab hadis Melainkan hampir keseluruhan kita hadis yang besar memperuntukkan bab larangan melakukan bid'ah. Larangan mengada-ngadakan dalam agama. Kalau kau bagi lesen, ni lah jadinya. Semua orang, saya pun fikir juga, ai nak macam mana supaya orang hormat kat saya sikit. Ah suruh kau salah mufti kena ada satu cara dia. Sebab tu kadang-kadang tak salah cium tangan ni. Okey je. Yeah. Nabi tak dilarang. Cuma kadang-kadang saya nak mengelak di atas beberapa benda. First saya tahu saya tak begitu bagus. Saya bukan soleh. Jadi bila orang cium saya rasa saya bersalah. Saya rasa malu dengan Allah Taala. Allah tahu saya bukan bagus mana pun yang hamba-hamba dia duduk cium tangan saya. Yang kedua, saya tak mau satu fanatik. yang akhirnya tidak memberi banyak manfaat. Bukan kalau muda-muda cium tu saya siap lah. pasal saya tua pada you. Atas dasar saya dah orang tua. Tapi taklah tua sangat. So kita our duty tanggungjawab kita ialah mempertahankan agama ini. It's not for our sake, for our interest. Bukan kepentingan kita. Tapi ia adalah kepentingan agama itu sendiri. Dan kita mengharap perbuatan itu mendapat pahala di sisi Allah Jalla